anyway. Okay, so we are live now. Alright, insyaAllah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan sambung 3.4. Okay, 3.4 on our last video, on our last session. We have covered post-zygotic isolation. Sorry, pre-zygotic isolation. Okay, let's do a quick recap. Pre-zygotic ni, okay. Isolation, okay. Before that, isolation ni adalah factors involved in the formation of new species. Okay, maknanya bila penghasilan spesies yang baru tu ada disebabkan oleh 4 faktor ni. But under the factor of isolation, there are many things to discuss. So we have discussed on our last session about pre-zygotic isolation. Pre-zygotic isolation is the mechanism of isolation sebelum terhasilnya atau terjadinya zygote. So maknanya sebelum persenyawan antara sperm and ovum tu, sebelum fertilization itu, apakah isolation yang berlaku, i.e. temporal, berkaitan dengan masa, habitat, tempat tinggal. So maknanya dia tak boleh nak bertemu pun dia punya parents dia ni. Okay, so and then behavioral isolation. Alright, and then we also have mechanical isolation and etc. Maknanya and gametic isolation. Maknanya sperm and ovum tidak dapat untuk fertilize untuk menghasilkan zygote. So now we come to the next mechanism, i.e. post-zygotic isolation, still under isolation. Okay, so for post-zygotic isolation ni bermaksud somehow katakanlah the two individu tu, male and female ni berjaya juga untuk buat process of fertilization. Okay, so maksudnya somehow the ovum and sperm manage to fertilize. So then what are the next mechanism yang menghalang, yang isolate daripada terjadinya spesies untuk terjadi spesies yang baharu. Okay. Alright, so number one is reduce hybrid viability or hybrid inviability. Maksudnya dipanggil nama lain sebagai hybrid inviability ataupun reduced hybrid viability. Okay, what does this means? Okay, fertilization occur. So here is the first keyword. So maksudnya berlaku proses fertilization. Bermaksud dia yang jantan dan betina tu berjaya jugalah untuk bersenyawa. Maknanya walaupun katalah tarian dia berbeza ke apa, mating, courtship ritual, semua tu berbeza, somehow they manage to do their fertilization process. The sperm and ovum berjaya untuk fertilize, hasilkan zygote. Okay, so but hybrid zygote, hybrid ni maksudnya kacukan. Maknanya dah ada kacuk tu, hybrid zygote fails to develop. Maknanya zygote itu, dalam stage zygote itu tak boleh develop sampai dia lahir pun. Maknanya dalam kandungan lagi dah gugur. Macam tu. So kalau maksudnya begitu, kita tahulah dia being isolated antara satu sama lain. So lama kelamaan antara individu A dengan individu B ini, mereka akan menjadi spesies yang berbeza. So remember, we are still talking about speciation. Maknanya macam mana terbentuknya spesies yang baharu. Okay, daripada pre-existing species. Katakanlah ada donkey A, ada donkey B. Satu warna kelabu, satu warna coklat. Katakanlah yang kelabu dan coklat ini dia dah diverge daripada masa yang lama sebelum ini. Katalah mereka bersenyawa and then anak mereka semuanya zygotnya tidak develop. So maknanya kita tahu yang kelabu dan warna coklat tadi, mereka adalah spesies yang berbeza dah. Sekarang dah speciation, formation of new species A and B daripada originally pre-existing species yang sudah ada. Okay, ataupun the hybrid fail to reach sexual maturity. Maksudnya katakanlah berjaya juga lahir hybrid tersebut, kacukan tersebut. Okay, but the individu yang kacukan tadi tu tidak membesar dengan sempurna. Maknanya dia cacat dari pelbagai segi lah, tak kira daripada parameters apa pun, sebelum sampai sexual maturity. Maksudnya tak sampai umur puberty pun, mana tak sempat untuk mencapai umur matang pun untuk melakukan proses persenyawaan. So ini kita panggil sebagai reduced hybrid viability. Viable ni maksudnya wujudlah, muncullah, ada. Ini reduce, maksud reduce tu tak adalah ataupun kurang. Okay, so next one. This is so di bawah under post-zygotic ni, there are 1, 2 and the total ada 4, sorry, ada 3.
Okay, yang kita akan discusskan. So the second one is reduce hybrid fertility or hybrid sterility. So in this case, mana mechanism yang kedua ini, hybrids tu sterile, maksudnya hybrid tu yang haiwan kacukan tadi berjaya untuk survive sehingga umur matang, dah meringkat remaja apa semualah berjaya. Tetapi semua hybridnya ini sterile, semuanya mandul. Okay. Reduce fertility maksudnya tidak subur. Sterility juga maksudnya tidak subur, mandul. So, hybrids are sterile or fail to produce functional gametes. Kalau kata dia hasilkan gametes pun, gametnya semua tak function. Semua sperm and ovumnya tak function, tak lengkap dan tak sempurna. I.e. crossing between horse and donkey will produce sterile mule. Mule ni kalau dalam bahasa Melayu, tak silap saya, kalau tak silap saya, is bagal. Jenis-jenis keldai lah. So, donkey is keldai, apa ni, horse ni kuda, kuda dikacuk dengan keldai, so dapatlah bagal, tak silap saya in Malay dipanggil sebagai bagal, called as mule. So mule ni semua adalah sterile, semua mule adalah mandul. Gitu. So we know that horse and donkey now, of course lah, they are different species. Okay. Alright, macam inilah rupanya kan. Okay, so horse and donkey, bila kita kacukkan dia menjadi mule. Okay. Sorry, apa tu kat sini? Usually mules cannot reproduce. If an offspring does result, it cannot reproduce. Maknanya katalah ada anak tu, dia tidak boleh nak reproduce dengan sendirinya. Okay, so a mule results from the mating of a horse and a donkey. So inilah dia. Alright, so why mules are sterile? Kenapa mules ni adalah mandul ataupun sterile? Macam ni, kalau kita tengok here, this diagram is very good. Dia dah siap labelkan sekali. The blue chromosomes are actually from the horse. So dia labelkan H1, H2, H3. Maksudnya kromosom daripada horse, kromosom 1, kromosom 2, kromosom 3 daripada horse. And from the donkey, donkey kromosom 1, donkey kromosom 2. So ingat, bila kita fertilize, bila kita berlaku proses fertilization, kromosom datang, let's say, daripada sperm ini, yang kromosom ini, yang horse ini datang daripada ovum ni. So dia orang bergabung. So another thing is that not necessary, bukanlah maksud, walaupun dekat sini lukis ada 2 saja kromosom, bukanlah maksud donkey tu hanya ada 2 kromosom. Gambar raja ini hanya untuk memudahkan pemahaman korang sahaja. Okay, let us look on the next scenario. I mean the continuation of the scenario. So later when this the cell develops, this gametic cell develop, so kita tengok, kita ada H1, H2, H3 over here scattered, donkey 1 and donkey 2. So nampak tak, during the process of meiosis, masa nak buat gamet tu, nak buat sperm and ovum tu, dekat sini tadi tu, okay, mule ni, dia ada 5 kromosom, dia ada 5 kromosom. So when these chromosomes align at metaphase plate, so separuh akan ke that pole, the other half will go to this opposite pole. Macam mana dapatkan sama rata sana dan sini? Tak boleh, sebab dia tidak sama. Maksud sama tu, okay, memanglah kromosom ni separuh ni pergi sana, tapi dia takkan pergi secara adil. Maknanya kat sini sepatutnya dapat apa ni, yang sama rata lah. Tapi kat sini tak sama rata. Yang ni mungkin dapat, sebelah sini mungkin dapat H1, H2, H1, H3, D2. So dia tak ada kromosom D1. Macam mana nak sama rata? So bila tak sama rata, dia tidak akan boleh menjadi yang fertile lah. Fertile tu maksud dia maknanya gamet dia tu tak lengkap. Saya bagi contoh lagi, macam manusia, we have 46 chromosomes. Okay, bila 46 chromosomes tu dia ada dalam 23 pasang, 23 pairs. So 23 pairs itu akan align. So 23 kan 23 pasang kan. So 23 kromosom gerak ke sana, 23 kromosom gerak ke sini, kiri dan kanan adalah sama dan serupa. Maknanya lengkap. Yang sel ini dapat lengkap set of kromosom, this cell dapat lengkap sets of kromosom. Yang ini tak lengkap. Separuh pengagihan ni tidak sama rata. Next is hybrid breakdown. Okay, hybrid breakdown ni dia sedikit bukan complicated, dia sedikit tricky sikit lah. Okay, katakan hybrid of F1 generation. F1 generation ni maksud dia generasi yang pertama, filial yang pertama. Maksud filial pertama, individu A, individu B, kacuk dapat generasi. Itulah F1. So kalau saya ambil gambar ini, so parents dengan parents mating, fertilize. So this is F1 generation, generasi anak yang pertama. So what is F2 generation? Generasi anak kedua, itu cucu dia.
Okay. So katakanlah F1 generation are viable and fertile. Kata maknanya fertile juga, maknanya subur juga. Tetapi somehow F2 generation dia mesti akan jadi fail to develop. They're not viable ataupun infertile. So maknanya kita tahulah yang these two generation asal usul parentnya itu dia bukan daripada spesies yang sama. Maknanya ataupun telah mengalami speciation. So strains of seperti contoh strains of cultivated rice. Cultivated rice ni pokok padi yang dah di culture kan. So F2 generationsnya yang center yang tengah-tengah ni are small and sterile. Maksudnya tidak sterile ni tidak subur lah. F2 generation dia. Alright. So now we have done until that point we have done with isolation. Tengok now we move on into this topic, genetic drift. So genetic drift is here. Okay. So it is the second factors involved in the formation of new species. Okay. So genetic drift occurs when changes in allele frequency. So we are talking about allele frequency, iaitu kekerapan alel of a gene pool from one generation to another that occur by chance. Maksud dia macam ni, kekerapan alel frekuensi dalam of a gene pool. Gene pool ni maksudnya bukannya kolam takuan, bukan swimming pool. Gene pool ni maksudnya adalah katakanlah contoh dalam satu kelas ada 30 orang. So that is the gene pool from the 30 individuals. Maksudnya katakanlah dalam kelas tu ada 30 orang yang berambut hitam. Dari segi frekuensi alel. Alel ni maksud alternatif kepada jin untuk warna rambut adalah 30/30 berambut hitam ataupun frekuensinya equals to 1. Korang dah tahu kan belajar frekuensi 1. Maksud 1 tu 100%. 100% semuanya adalah alelnya hitam. Contohnya. So in the gene pool of that group of population or people, frekuensi untuk warna rambut hitamnya adalah 30/30, i.e. 100%, i.e. bersamaan, probability-nya bersamaan dengan 1. Korang belajar probability kan, so dia konsep dia sama saja, 100%. Okay, so then let's say dalam satu kelas tu 29 orang rambut hitam and seorang lagi rambut perang macam saya. Contohnya kan, tapi saya dyekan rambut warna hitam untuk mengelakkan fitnah. Poyo rasa tu color rambut dye rambut dia warna coklat dia dye tu. Terus saya terpaksa dyekan rambut warna hitam supaya tak kena fitnah. Cikgu rau. Okay, so maksudnya if it is in that case, maksudnya alel frekuensi untuk warna rambut tu 1/29 adalah alel brown, blonde tu tadi. So 29/30 is having the black hair. So fahamkan maksud frekuensi kekerapan alel tersebut. So yang nak dibincangkan dekat sini adalah the genetic drift occurs bila ada perubahan dalam alel frekuensi. Maknanya sepatutnya katalah kalau dekat Malaysia ni lebih daripada 90% ni kalau Melayu tu rambut hitam lah. Okey. Tapi tiba-tiba bila ada berlaku perubahan ini, so itu adalah antara mungkin disebabkan effect of genetic drift dalam populasi tersebut yang mesti berlaku by chance. By chance ni maknanya bukanlah semestinya yang diatur. Okey, tapi kita akan tengok elaboration selepas ini lagi. Okey, genetic drift may cause gene variants to disappear completely. So kita lebih kepada cerita pasal disappear completely, hilang. So tu maksud dia drift. Drift ni maksud hanyut, bukannya drift yang kereta drift Tokyo drift tu, bukan. Drift ni maksudnya hanyut dan hilang. Disappear from the population, disappear from the gene pool of the population. Tu maksud gene pool tu tadi, dan takutkan gene of that population. Okay, and thereby reduce genetic variation, mengurangkan kepelbagaian genetik. Okay, and this will shift the Hardy-Weinberg equilibrium. Okay, about Hardy-Weinberg equilibrium, not need to worry much about it on this session, because we will discuss this more on following chapter. Okay, so I skip that one for now. So sekarang kau dah faham lah maksud genetic drift ni. Katakanlah dalam satu populasi tu sepatutnya populasi ada alel frekuensi begini-begini, ada genetik yang drift, yang hanyut, yang hilang, yang lenyap daripada populasi itu.
kita tengok contoh dia macam mana, elaboration dia macam mana selepas ini. Okay, look at this diagram. Genetic drift is significant in small population. So another keyword yang saya nak highlight ialah small population. Dia mesti berlaku dalam small populasi atau populasi yang kecil, baru dia adalah efficient ataupun baru dia adalah significant untuk menjadi genetic drift ini. So kita tengok situasi ni, frequency of red allele is low in original population. Nampak? Is small in the population. Maknanya berapa banyak biawak komodo ni ataupun biawak whatever lah, semuanya berwarna kelabu kecuali ada satu yang berwarna merah dan bertumpuk kuning dan merah. Okay, so the only lizard with red allele happens to fall victim to an eagle and dies. So maknanya hanya warna merah ni saja yang keep on dimakan oleh burung helang. Okay, so maknanya from time to time this small population ni lama-lama akan hinyat. The red allele is lost. Maknanya dalam kawasan itu dah tak ada red allele lagi. Apa maksud red allele? Kenapa kita nak cakap pasal red allele? Ingat allele adalah alternative of genes, DNA tu, dan dibawa oleh individu tersebut lah. If that individu dies ataupun completely lost from the population, means the allele is lost from the population. Sebab siapa lagi nak bawa allele tu kan? Kita kan boleh beli allele tu dekat Shopee. Bukan beli inject dengan mana tu, tak boleh. So allele is carried by the person. If that type of person or individual is gone or lost from the population, means the allele is lost. That's why you cakap dia punya later we can conclude genetic drift. Maknanya hanyut, hilanglah dah allele warna merah daripada populasi tersebut. So that is the idea about genetic drift. Okay, so we look further onto the definition and elaboration of this genetic drift. Okay, so what I'm going to discuss with you is about this example using this wildflower. Okay, so we are talking about the color of the wildflower, bunga liar ni. They are red and white. So the red color having the genotype R besar or R besar R kecil for the heterozygous, and we have the homozygous recessive being R kecil, this small capital letter at the small letter R. Okay, so we see what's the situation. A small population. See, we always refer small population, a small number or a very minuscule population, sikit, jumlah yang sedikit. A small population of wildflowers consists of 10 wildflowers plants. So, sorry what I've done. So ada 10 pokok bunga. Okay, in the first generation, 5 adalah fertile, maksudnya adalah subur, being 4 red plants and one white plant. There is being 1 homozygous, 3 heterozygous, and 1 homozygous recessive, which is the white plant. So 4 merah dan 1 putih. Okay, so does it says here? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So lebih kurang lah begitu. Okay, so on the second generation, only 2 plants are okay. So maksud dia macam ni. Daripada 10 pokok bunga ni, hanya 5 sahaja yang fertile, yang subur. The other 5 tidak fertile. So yang fertile itu adalah 4 merah dan 1 putih. Okay. So on the second generation, which is this one, generation 2 ataupun F2, okay, kita tengok only 2 plants are fertile. Hanya 2 sahaja yang fertile. Red plants with genotype R besar. Okay, so maksudnya yang di what you call being highlighted by this white box here is the one that is fertile. So out of this 10, 1, 2, 3, 4, 5 sahaja yang fertile, yang subur, yang boleh keep on reproduce. So that's why you ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, another 10 plants. Okay, tapi daripada next generation ni, 10 plants ni hanya 2 sahaja yang subur, but being both are the red plant. Ini semua berlaku secara kebetulan. Maksudnya by nature, by chance. Mana bukan yang kita nanti kau tanya sir, kenapa daripada 10 hanya 5 je yang fertile, yang lain tu buat apa? Itu jangan tanya saya. Maksudnya memang kejadian dia macam tu. And then sir, kenapa bila next generation hanya 2 je, tak boleh ke 3? We are talking about the what happens, bukannya reason kenapa. So in this, when we are speaking about genetic drift, you need to understand it is not that kenapa macam kita tak study kenapa,
Macam maksud kita tanya kenapa hanya 2 out of 10, bukannya 5 out of 10, kenapa bukan 10 out of 10 yang fertile. We are studying about what happened, apa yang sudah berlaku dan kesan. So itu yang apa yang saya nak korang faham. Because the reason behind it, there are much more elaborations lah, maybe disebabkan faktor certain genetik ataupun alel-alel yang lain yang menyebabkan dia tak subur. Itu kita put aside. But what we want to discuss is that from this story, daripada dua yang fertile ini, so hence the next generation all are being only red flower sahaja yang survive. Okay, i.e. continue maintain in the population. So the third generation consists of only red flowers with genotype R besar. So genetic drift completely eliminates the recessive allele R kecil from the population. Maksud nampak dalam populasi ini dah tidak ada lagi allele R. So R kecil. So maksud dia allele itu yang dimaksudkan tadi dengan ayat ini. So changes in allele frequency. Okay, the allele disappear completely. Ni tadi nampak. Okay, red allele is lost. Mana dah tak ada lagi red allele. Sama juga in this case dah tak ada lagi allele R kecil. So that is genetic. That is the idea of being genetic drift. Okay, so next when we are talking about genetic drift, there are two phenomena associated with genetic drift. Mana ada dua fenomena yang kita akan kaitkan dengan genetic drift. Being the first one, founder effect, and the second one is bottleneck effect. Okay, so what is founder effect? So first kita akan cakap pasal founder effect dulu. So namanya pun founder effect. Okay, so wait, hold for a moment. Saya nak tunjuk dekat sini. If you are lost, if you are confused, we are still talking about genetic drift being the second factor for the factors in the formation of speciation. So kita belum lagi pindah kepada topik-topik lain, faktor-faktor yang lain. So we are still on the same page about genetic drift. Okay, so founder effect. Founder ni maksud dia peneroka. Bukan peneroka. Founder ni dia jumpa tempat baru, dia jumpa populasi baru, dia mewujudkan populasi ataupun generasi baru. Founder effect. Found. Okay. Only when a small population is isolated ataupun migrated. Maksudnya kat sini adalah small population ni dia terasing. Somehow dia terasing, hanya dia sahaja. Very small population, katalah 10 individu. Hanya dia sahaja yang terisolated. Okay, so itulah situasi nombor 1. Situasi nombor 2, migrated. Maknanya ini biasa animal lah, sebab pokok tak boleh nak migrate. So this small population of animal ni, dia migrate, animal ataupun orang ni, dia migrate pergi ke small tempat dan hanya interbreed sesama dia sahaja daripada original larger population. So this population dia akan forms a new population. Kenapa dibagi sebagai new population? Sebab populasi itu hanya membiak sesama dia orang sahaja. Allele frequencies of founders may not be the same as original populations. Maksud dia macam ni. Okay, saya habiskan ayat ni. After few generations, allele frequencies of new population will differ from original populations. Saya terus ambil contoh dia ni untuk elaboration dia. For example is the Amish family. Amish ni adalah nama satu kaum, satu puak ataupun satu tribe yang mana mereka ada amalan mereka sendiri yang agak pelik, agama mereka sendiri yang mana mereka hanya only stick to themselves, hanya bergaul sesama mereka saja, tak campur dengan orang luar. So what happened is that actually this small population of Amish people ni, dia migrate pergi ke Pennsylvania in 1744, long and many years ago. Okay, so the two members of the new colony shared the recessive allele for Ellis Van Creveld syndrome. Masa ini pun kita dah bincangkan dalam contoh yang lain juga. So but situasi ataupun story dia macam ni. Katakanlah this Amish population ni asalnya, okay, dia find macam contoh a cult ataupun tak payah satu group ni, katalah daripada maybe 20 orang pergi dekat satu tempat, satu kawasan, dia teroka kat hutan ni, dia orang settle down dekat situ. Daripada 20 orang tu, 2 orang tersebut ada penyakit Ellis Van Creveld syndrome. So as a result of many generations of inbreeding maknanya dia hanya sentiasa sesama dia orang sahaja, Ellis Van Creveld syndrome is now much more prevalent among the Amish than in the general population. Maksud macam ni, penyakit Ellis Van Creveld syndrome ini, ni gambar syndrome tu
It's very rare in the larger population dalam kalangan kita manusia. Cuba korang tengok kiri kanan. Adakah banyak orang jari ekstra semua ni kan? Tak ada. It's so rare to find. Very, very rare. So, tapi disebabkan Amish families ni, Amish population ni, orang Amish ni, daripada 20 orang tu, dua yang ada, lelaki dan perempuan ada Ellis-Van-Creveld syndrome ni. So dia hanya mating sesama dia, pusing-pusing antara dia orang 20 orang ni saja lama dia berkembang. So from time to time dekat generasi dia orang tu is commonly to found this Ellis-Van-Creveld syndrome. Maknanya dekat populasi dia orang sangat senang ataupun sangat easy nak jumpa Ellis-Van-Creveld syndrome. So itu maksud ayat dekat sini. The EVC now more prevalent. Mana sedang jumpa in the MH family than in the general population. So nampak dah berlaku perbezaan alel frekuensi. Maknanya alel frekuensi untuk penyakit ini semakin tinggi, semakin banyak. Asalnya kalau dalam general population sangat sedikit, sangat rare untuk found. Okay, so that is founder effect. Kenapa kita panggil sebagai founder effect? They migrate. Dia pindah ke tempat baru, dia teroka tempat baru, dia found new area, dia found new space just for themselves sahaja. Okay, next one is bottleneck effect. So bottleneck effect ni sebelum saya pergi cakap bla pasal bottleneck effect, so let us look what is a bottle and what is a bottleneck. So this is a bottle. So of course bottle all will have a neck, leher bottle. So what happened and why we use this term bottleneck effect? Because it is the effect of bottleneck ni, kalau kita tahu daripada saiz yang besar ini dan dia akan muncul kepada yang sedikit. Maksudnya daripada banyak-banyak kat sini kata there are many marbles in this bottle. When we pour it by randomly by chance, maksudnya kita tuang dengan randomly tanpa kita arrange apa-apa, hanya ikut nasib lah, chance of survivors ni, maknanya siapa yang boleh dapat keluar. Faham tak? Maksud dia daripada banyak tu kata ada pelbagai warna kat sini, kebetulan bila sekali tuang tu hanya keluar warna biru and warna kuning sahaja. So itu maksud dia. This is not the same as survival of the fittest. Tak semestinya yang survive, yang keluar ni adalah yang paling kuat atau paling sesuai untuk tinggal dan sebagainya. Tak, nasib, kebetulan dia berada dekat bottleneck itu, dekat leher botol tersebut. Macam tu. Okay, so now baru kita tengok dekat dia punya details dia. Occurs when there is a sudden decrease. Sudden, maknanya tiba-tiba pengurangan daripada banyak menjadi sikit. Okay, sudden decrease in the original population size due to disebabkan oleh apa? Natural disasters, depletion of food supply, maknanya tiba-tiba tak ada makanan ataupun tiba-tiba disebabkan oleh disease. Okay. So maksud dia macam ni, jangan nanti pula korang explain bottleneck effect tu, oh there is a 10 cows put in the bottle, suddenly only the white cow survive. Mana ada kita masukkan lembu dalam botol, kan? Bottleneck effect ni hanya efek ataupun macam metafor ataupun macam apa ni, bayangan sajalah untuk kita analogikan effect ini. So dipanggil bottleneck effect. It will cause the change in allele frequency and gene pool. Maknanya takungan jin untuk the next population. Okay. So macam kalau kita tengok dekat sini kan, this is the next. So this is the early gene pool. Dalam gene pool, dalam takungan jin dan banyak populasi asal ni, pelbagai-bagai warna, pelbagai-bagai variasi, pelbagai-bagai variation. So kata ditimpa penyakit, natural disaster, banjir, apalagi gunung berapi dan sebagainya, semua yang lain tu tiba-tiba mati, kebetulan hanya beberapa saja yang survive. Dan kalau kita tengok the new gene pool, hanya ada warna biru dan warna kuning sahaja. Dah hilanglah alel warna merah, hijau, purple dan sebagainya. Itulah maksudnya. Okay, so this might increase genetic differences among different population and leading to formation of new species. Maknanya lama kelamaan yang ini macam seolah-olah akan menjadi spesies yang baru, sebab nanti dalam jin dia bila nak cuba mate dengan populasi yang asal, tidak ngam. Macam tu. Okay, contohnya genetic variations in the cheetahs was considerably reduced by bottleneck at the end of the last ice age. Okay, maksudnya when cheetahs nearly become extinct, perhaps during overhunting by humans. So ini adalah contohnya. So cheetah ni dia telah mengalami dia telah survive as ice age. So maknanya cheetah yang ada pada zaman sekarang ni mungkin tak sama gene pool populasi daripada yang sebelum zaman ice age. Ice age ni yang mana ais banyak cair di kutub di serata dunia lah, seluruh muka bumi sebelum
ini. So yang survive tu hanya 3 ni. Mungkin kalau sebelum ni ada pelbagai warna cheetah. Mungkin kita tak tahu ada cheetah yang berbulu fluorescence ke, berwarna-warni ke, kita tak tahu. Sebab dia mungkin telah hilang semasa Ice Age yang sebelum ni. Okay. Cheetah juga dah become almost extinct sebab overhunting by human. Mana human memburu dia. Tak tahulah kenapa orang buru cheetah ni nak makan ke, saya pun tak tahu. Maybe for the fur, yeah, of course, for the bulu. Okay, so this is another example. Original population or with the original allele frequency ada kuning, ada they are brown, they are grey, they are black, they are white seal. Okay, so hunting of seals in the late 1800 tahun 1800 greatly reduced population size. Maknanya kebanyakan kebetulan hampir kebanyakan yang hitam dan kelabu ni telah diburu, meninggalkan yang putih dan yang coklat ini sahaja. So that is the what we call as the bottleneck effect. Surviving population had different allele frequency and little genetic diversity, and this different allele frequency is reflected in today's population. Dalam populasi yang sekarang ni hanya tinggal yang warna putih dan warna coklat sahaja. Okay, so overhunting of this elephant seal also cause a severe population bottleneck in the northern elephant seal. Maknanya untuk haiwan northern elephant seal ni pada 19th century juga mengalami bottleneck effect. Maknanya makin banyak yang tak survive lah. Their resulting decline in genetic variation can be reduced by comparing it to the that of the southern elephant seal, which were not so aggressively hunted. Maknanya bila dibandingkan northern seal dengan southern elephant seal ni, dekat south lah, yang north tu dekat bahagian north lah. Okay, north of the earth tu. Okay, populasinya tu berbeza. Masuk populasi berbeza tu, kepelbagaiannya itu berbeza. Begitu. Alright, so that is about genetic drift. So untuk genetic drift ni, remember dia ada dua, bottleneck effect and founder effect. Okay, remember keyword dia small population. Kalau founder effect ni, maknanya by willing, maknanya dia orang sendiri buat, dia orang sendiri yang pergi ke tempat tu, dia found the new area. Bezanya dengan bottleneck effect, dia adalah by chance, nasib. Keyword dia adalah natural disaster, food supply and disease. Kalau ini bukannya disebabkan disease ataupun natural disaster macam tu. Okay, next kita akan cakap pasal hybridization. So see, we are now on this slide about hybridization. Okay, hybridization ni maksudnya kacukan. So bila kita kacukkan, of course lah kita create new species. Namanya pun kita tengah belajar pasal speciation, wujudnya spesies yang baru. So hybridization ni pada zaman sekarang memang sangat menarik lah dan banyak kepelbagaian. Contohnya, if you like to eat durian, now we have what is being called many variants of new durian that is never been existed before, speciation. So means manusia kacukkan antara this type of durian and that type of durian. You have their IOI Musang King, you have their udang merah, D24, so on and so forth. So these are the many variants, okay, of the variation. So the production of hybrid organism by the mating of genetically different parents. Maknanya parent ini dan parent ini lain. So kita kacukkan, jadilah dia hybrid. And ini dipanggil sebagai allopolyploidy. Okay, masuk allopolyploidy ni, kita tengok allo dia berkacuk antara spesies yang berbeza. Kalau autopolyploidy, dalam spesies yang sama ataupun closely related species. Okay, so we look at this diagram. So we have species A and species B being the color of the chromosome blue and red. Bukannya actual chromosome tu warna biru dan merah. Ini untuk kita gambarkan lah. And then we have, so this is the gamete. So separuh pada ini warna biru, 3, ini pun 2. So inilah gamete dia. So when the gamete fertilized, it produces the hybrid AB. So hybrid AB ni, di F1 generation ni, kita tahu dia adalah sterile, dia adalah mandul. Sebab apa mandul? Tengok we have 5 chromosomes. Macam mana nak agihkan kromosom ni sama rata kiri dan kanannya, this sperm and this sperm terima jumlah kromosom yang sama? Tidak boleh, tak possible. Sebab dia asalnya kromosom ini daripada organism yang berbeza, yang warna biru ini daripada organism yang berbeza. Okay, so what happened is that nak bagi dia fertile, nak bagi dia subur, senang saja. It's not as easy as that. Mana kita boleh buat, kita doublekan the number of chromosome.
Macam mana nak doublekan number of chromosome ni, kita paksa mereka, bukan paksa macam buat. I mean they induce by chemical, dia buatkan sel ini supaya untuk mengalami mengalami meiosis, tapi di mana meiosis itu kita kacau meiosisnya, kita deform the spindle fiber. Maknanya kita halang pembentukan spindle fiber itu menggunakan bahan kimia, contohnya seperti colchicine ataupun ethidium bromide. Yang di mana bila tak boleh nak hasilkan spindle fibers tu, the chromosome did not separate to opposite pole. Semua jadi kat satu sel yang sama. So maknanya sekarang ni kromosom dia menjadi double. Maksud dia macam ini. Nak hasilkan gamet ni sepatutnya kita nampak ada there are 6 chromosomes here. Bila gamet jadi 3 je kan. So 4 ni jadi 2 saja kan. So bila nak hasilkan new gamet tu, dia tak mengalami doubling of dia tak mengalami perpisahan. So number of the chromosome now menjadi double. So on the next generation tu baru dia boleh hasilkan yang baru. I mean yang fertile. Nampak boleh agih sama rata. Yang ni pergi sana, yang biru ni pergi sini, biru sana pergi sini. Macam itulah. Jadi 5 yang sama rata. So ini adalah example dari segi gambar aja. Okey, so ada pokok, ini cerita pasal pokok gandum pula. So pokok gandum Triticum monococcum, spesies dia AA, ni BB, wild Triticum. So dia hybrid menghasilkan hybrid AB, sterile, mandul. So macam mana kita nak buat ni? So kita doublekan nama kromosom dia menjadi AA, BB. Next, dikacutkan lagi dengan organism DD ini, Triticum toschi ni, okey, untuk dikacutkan menjadi ABD. So ABD ni sterile. Macam mana nak jadikan dia fertile balik? Kita doublekan dia. Cell division error, sengaja di-errorkan and dilakukan self fertilization. Jadilah dia AA, BB, DD. Mana boleh separate dengan menghasilkan gamet yang subur. Okey. So yang ni untuk berkenaan dengan hybridization ni, if you are still confused, boleh tengok dekat YouTube untuk carilah perkataan hybridization, ataupun you can type this chromosome doubling ataupun doubling of chromosome number. Nanti dia akan boleh tunjuk bermacam-macam video yang berkaitan. Okay, so now we have come to the last one and we're also about to reach to our end of time for our session. Okay, so which is adaptive radiation, yang last sekali. Okay, adaptive radiation ni maksud dia macam ni. Adaptive ni maksud dia adapt. Dia adapt kepada, it is all about the adaptation kepada new environment. Maknanya adaptasi ataupun penyesuaian diri pada tempat-tempat yang baru. Okey, radiation. Radiation kat sini bukanlah bermaksud X-ray radiation, bukanlah maksud nuclear radiation dan sebagainya. Maksud radiation ni kita hanya ambil daripada perkataan vocab, daripada perkataan vocabulary Englishnya saja. Radiation maksudnya from one point dia spread kepada many directions of point. Itulah maksud radiation, radiasi itu tadi. Okey, so maksud dia macam ni. The evolution from one species of animals or plants to a number of different forms. Daripada satu terus menjadi banyak. Dia tak sama dengan satu cabang. Maknanya daripada satu jadi spesies ni. Daripada satu jadi spesies ni. Jadi satu spesies ni. Nampak? Radiation. Adaptive radiation. Okay. Evolutionary diversification. Maknanya secara evolution lah menjadi diverse, in which groups of organisms form many new species whose adaptations allow them to fill different ecological roles in their communities. Maknanya dekat dalam new community baru dia akan ada different ecological roles, maknanya peranan ekologi yang baru. Kita tengok dekat sini. Two causes. A species may encounter a wide variety of unoccupied habitat, maknanya habitat yang tidak dipenghuni sebelum ni. For example, when the ancestors of Darwin's finches, kenapa dipanggil Darwin's finches ni? Dia orang tengah study pasal ni sebenarnya adalah Charles Darwin tu. Okay, Darwin tu bagi nama, bukan bagi nama lah, burung finch ni nama dia bagi nama Darwins lah, sebab Darwin yang banyak study pasal burung finch ni yang colonize the Galapagos Islands, ke
Kepulauan Galapagos. Okay, so competition with own species, okay, all the available habitats and food sources were rapidly utilized by new species that evolved from the original invaders. Okay, tak apa, kita kata contoh dia sekejap lagi. So contohnya the Galapagos finches, their beaks are adapted to specific diet. Ini yang kita nak tengok. Maknanya dekat burung finch ini, dia punya paruh tu yang adapt kepada specific diet yang berdasarkan kepada makanan yang available di pulau tersebut. Kalau kat pulau tu ada banyak pokok kaktus, so yang survive untuk pokok kaktus sahaja akan terus hidup. Okay, so adaptive radiations occur as a result of an organism entering an environment with unoccupied niches, such as a newly formed lake or isolated island chain. The colonizing population may diversify rapidly to take advantage of all possible niches. Maksud dia macam ni, kita tengok dekat sini. Kita ada, okay, ya, yeah, dia betul. If you still confused kat mana Galapagos Island semua ni, dia berdekatan dengan Ecuador, Colombia, Peru, semualah the Southern American area. So asal usulnya finch ni macam ni. This is what we call as the mainland finch, maknanya daripada finch yang daripada tanah besar. So when these finch they flew maknanya dah past tense, they flew to these islands. There are many small islands, whereby we know at each of these islands sumber makanannya berbeza, environmentnya berbeza, situasinya semua berbeza. Lama kelamaan kalau kita tengok the finch ni ada berbagai-bagai jenis, ada warnanya pun beza, saiz paruhnya pun berbeza, jenis paruhnya pun berbeza. So daripada satu radiate, the adapting radiation, so dia radiate menjadi bermacam-macam jenis when they adapt to the new environment. So namanya jadi adaptive radiation. Okay. So we look onto this example. So asalnya event number one, a few individuals of a species from the mainland arrive on isolated islands A and B. Maknanya burung ni ada sebahagiannya yang terbang pergi ke pulau A asalnya dan pergi ke pulau B. Over time, they do differentiate into two new species. Maknanya setelah sekian lama, yang burung finch yang pergi dekat pulau A ni dah menjadi new species. Species A, yang ini species B. Berbeza. Macam ni kita tahu mereka adalah different species. Bila kita letak dia orang dua-dua ni dalam sangkar yang sama atau tempat sama, dia orang tak akan mate. Kalau kata dia orang mate lah pun, anak dia tak akan, zygote dia tidak akan form. Katalah zygote dia form pun, isolation kan, tapi anak dia tak subur. Katalah anak dia subur generasi pertama, confirm generasi kedua tidak subur. So maknanya somehow nak cakap dia dah jadi two new species. Dah berlaku speciation. Daripada asalnya yang warna hitam ni sahaja, dah menjadi speciation kepada species A dan species B. Okay, next, what happened is that okay, the purple species then colonizes island C and D. Daripada B ni pergi ke island C dan island D pula. Then what happened is that over time the populations on islands C and D differentiate into two new species, menjadi spesies yang berbeza pula. Dah tak sama juga dengan B. Dia juga tak sama antara C dengan D disebabkan bekalan makanan yang berbeza dekat kepulauan tersebut. Sometime later, the blue species, this blue one, colonizes island A and the orange species colonizes island B. Maksudnya dia pergi ke pulau A balik, dia pergi ke pulau B pula dan dia akan koloni pulau yang tersebut tu. So somehow dekat pulau A ada spesies ini, dekat pulau B ada spesies ini dan ini. So itulah adaptive radiation. So maksud dia, daripada satu ancestral yang asalnya daripada mainland dan menjadi bermacam-macam radiation. Ada macam radiation, bermacam-macam jenis finches radiation, whereby each of them adapt to the new environment. Okay, so alhamdulillah, I think that would be all for this chapter about this chapter 3. Okay, so rasa insyaAllah settle lah bila selesai. Kalau tak faham, ada masalah, please boleh PM saya. Okay, so for now saya akan stop recording terlebih dahulu. Okay, ini stop presenting pula. Okay, stop recording terlebih dahulu. Okay.